Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semua kat sana? Sihat? Okey, bertemu sekali lagi kita dalam Sembang Santai kegiatan ekonomi bersama pelajar-pelajar tingkatan 3 di Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Kubang Pasu. Okey, pada sesi yang lepas, cikgu bersama-sama dengan si cilik Syamila. Tapi kali ni, cikgu bersama-sama dengan si cantik manis Amira Afifah. Okey, dari kelas 3 E-Class. Okey, apa khabar Amira? Sihat? Alhamdulillah, sihat. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah, okey. Cikgu sihat, Alhamdulillah. Amira dengar suara cikgu bergema ke ataupun double ke macam mana? Okey lah, smooth je. Dengar smooth je, okey. So kalau teknikal memang dia macam ni lah kan? Okey eh, Amira. Apa perasaan Amira bila kita buat live pada kali ni? Apa perasaan Amira? Saya masih lagi rasa nervous dan saya rasa seronok jugalah sebab dapat peluang nak mengajarkan majlis live ni kan. Program live ni memang saya tak pernah sangka lah. Saya seronok juga sebab kan ramai yang boleh tengok. Saya seronok lah dapat pengalaman baru. Bila lagi boleh macam ni kan? Okay. Seronok. Betul. Nanti dah balik ke sekolah nanti pun belum tentu dapat buat macam ni kan? Betul tak? Betul. Okay Amira, dalam cuti PKP, kita belajar banyak bab lah kan? Antaranya kita dah belajar pasal kegiatan ekonomi, sumber. Okay, cikgu nak tanya Amira sikit. Sebelum kita mulakan sesi hari ni, apa yang boleh Amira katakan mengenai kegiatan ekonomi di Malaysia ni? Pada pendapat okay, Amira, berdasarkan apa yang telah kita pelajari? Pada pendapat saya, kegiatan ekonomi ni memang penting untuk sesebuah negara. Dia sangat penting lah sebab dia boleh majukan ekonomi dan dia boleh menguruskan pentadbiran tu dengan elok. Okay, contoh yang saya boleh bagi, sekarang ni lah, saya boleh banding antara waktu PKP dengan sekarang ni PKPP. Dulu waktu kerajaan dah laksanakan PKP, kita dapat tengok sabar hari ekonomi negara kita makin jatuh sebab dah tak ada kuasa beli, sebab kan semua sektor pun terpaksa ditutup sebab kita nak tangani wabak ni daripada merebak. So memang ramai orang menganggur, memang ekonomi berlaku krisis ekonomi dengan sangat teruk. Tapi bila kerajaan dah buat PKPP ni, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan ni, semakin hari kita tengok ekonomi negara kita semakin pulih. So dekat sini memang jelas lah kegiatan ekonomi ni memang sangat penting untuk sesebuah negara tu. Dan kita pun nampak sendiri kan bila berlaku apa-apa contohnya macam COVID-19 kan, dia benda yang kita tak nampak tapi boleh bagi impak yang besar terhadap kehidupan rakyat Malaysia, betul tak? Kan? Jadi nak ambil masa untuk nak majukan balik kan ekonomi yang makin kuncup ni memang mengambil masa yang banyak. Okay, jadi kebetulan pula bila kita belajar pasal kegiatan ekonomi ni sedikit sebanyak memberi kita pengetahuan lah. Okay, pengetahuan asas bagaimana ekonomi di negara kita dijalankan. Okay Mira, bagus pandangan Mira tadi. Jadi pada hari ni kita sebenarnya nak sambung balik pembentangan kawan-kawan ataupun sharing kawan-kawan kita hari tu. Dan apa kata kita tengok dulu apakah objektif pembelajaran kita pada kali ini. Okay. Jadi boleh Hanis kita tengok slide seterusnya? Okay, baiklah. Di akhir pelajaran pada kali ini, pelajar akan dapat mengenal pasti dan menyatakan jenis kegiatan ekonomi di kawasan kajian. Yang kedua, mengenal pasti dan menyenaraikan faktor-faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di kawasan kajian. Dan yang ketiga, membahaskan kepentingan kegiatan ekonomi di kawasan kajian. Okey, baiklah Mira. Tanpa melengahkan masa, cikgu nak serahkanlah sesi ini kepada Amira untuk mengendalikan. Boleh tak? Dah ready dah? Dah. Okey. So Amira, persilakan. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam ikhub sederap. Bersyukur kepada Ilahi kerana pada malam ni kita ada beri lagi kesempatan sekali lagi untuk bertemu di live streaming ini untuk meneruskan sesi pembentangan bagi slot kedua. Jadi untuk slot kali ini akan ada 9 kumpulan yang akan membentangkan tentang hasil kajian mereka
Tapi sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, jangan lupa untuk tekan button subscribe di bawah, like, share dan komen untuk memeriahkan lagi channel Cikgu Asmaniza. Jadi sebagai pembuka tirai program kita pada malam ni, saya menjemput kumpulan yang pertama iaitu dari kelas 3 Ikram, Saudari Nada dan Azra untuk memulakan sesi pembentangan. Dipersilakan. Hai Azra, Assalamualaikum. Hai, salam. Sebenarnya sihat? Hai Nada. Sihat, Alhamdulillah. PKP ni buat apa? Buat homework ke buat apa? Homework banyak. Ya. Okay dah. Dah ready nak bentang? Jadi ya. Okay. Boleh bentang. Hanis. Assalamualaikum semua. Anda sedang menyaksikan Motivator bersama saya Nurin Azra Maisara, pengacara Motivator pada hari ini. Okey, kita akan ada bersama ahli jemputan saya iaitu Cik Nada, seorang petani berjaya dan terkenal di Kedah. Okay Nada, nampaknya awak mute mikrofon. Boleh unmute kan? Open mic awak. Okay. Hai Cik Azra, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menjemput saya datang ke Motiviral. Pertama sekali, saya nak minta ribuan terima kasih kepada semua yang dapat menonton live streaming. Baru-baru ni saya menerima kedatangan Cik Azra ke tempat tinggal saya. Banyaklah benda yang kami bualkan, banyak perkara yang kami sembang, Alhamdulillah. Saya pasti anda semua yang ada dalam live streaming ni, rakan-rakan saya pasti sedang menunggu apa yang kami bakal tunjukkan selepas ini. Jadi Cik Azra, jomlah kita mulakan. Okay, jom. Kita akan terus kepada tujuan kita pada hari ini ialah Tujuan kita pada hari ini ialah untuk membicarakan tentang faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Changle dan kawasan sekitarnya. Saya dan rakan sepasukan saya daripada kelas 3 Ikram yang terdiri daripada Dennis Irfan, Ikwan, Ashraf, Kutinada, petani kita Fatima Filadi, ketua kumpulan kami, saya dan juga Syamila. Okay, baiklah, kita mulakan dengan kegiatan ekonomi di kawasan Changlun dan kawasan sekitarnya. Melalui pemerhatian dan tinjauan yang kami lakukan, kami dapati kegiatan yang terdapat di sini ialah kegiatan pertanian di mana ia menjadi sektor utama di kawasan Changlun. Nak tahu sebabnya? Antara sebabnya ialah di kawasan Changlun ni, dia penuhi dengan tumbuh-tumbuhan yang menghijau dan subur. Seperti macam dalam slide, kita ada sawah padi, penanaman ladang jagung, tanaman pokok getah dan sebagainya. Dan untuk pengetahuan semua, kita juga ada jenis kegiatan ekonomi. Kegiatan pertanian sebenarnya tergolong dalam sektor primer. Sektor primer tu kalau masih belum tahu, ia ialah sektor yang mengeluarkan hasil sumber alam semula jadi kepada bahan mentah. Contoh lain daripada kegiatan pertanian, kita juga ada kegiatan perikanan, perlombongan, perhutanan, perbalakan. Kesemua ini tergolong dalam sektor primer. Kan Cik Azra? Ya, tepat sekali. Okey, jadi kita sambung kepada saya pula ya. Saya akan membicarakan tentang faktor-faktor fizikal yang mempengaruhi kegiatan ekonomi pertanian. Ada tiga jenis faktor. Yang pertama ialah bentuk muka bumi. Okey, kalau anda semua ingin tahu, hampir seluruh kawasan di Changlun ialah daripada tanah pamah. Okay, contoh kawasan tanah pamah yang kita dapat lihat pada slide ialah ladang jagung Kampung Baru. Okay, yang kedua pula ialah tanah. Changlun mempunyai tanah yang subur dan bersaliran baik. Kalau anda mahu tahu, ada dua jenis tanah. Yang pertama ialah aluvium dan lateri. Bagi tanah aluvium, tanaman yang sesuai untuk ditanam pada tanah itu ialah padi sawah, manakala bagi tanah lateri ialah kelapa sawit dan jagung. Okey, yang ketiga ialah iklim. Iklim di kawasan Changlun sesuai untuk penanaman pelbagai jenis pokok kerana Malaysia menerima iklim yang panas dan lembap sepanjang tahun.
Okey, contohnya kita dapat lihat sendiri pada slide yang keadaan langit yang cerah dan juga cuaca yang baik di laluan jalan ke UM Sindok. Ini membuktikan Malaysia ini iklimnya panas dan lembap. Ya, betul. Tepat sekali. Okay, nak tahu apa yang lebih menarik? Sebenarnya kita ada faktor-faktor manusia yang meningkatkan lagi kawasan Changlun dan kawasan sekitarnya. Pertama sekali, kita ada faktor teknologi. Dengan adanya kemajuan teknologi ni, sebenarnya dia telah membuka satu kerjaya yang lebih luas, yang baru, teratur dan sistematik kepada manusia. Kalau dulunya kita terlalu bergantung kepada manusia, kini kita ada jentera pembajak dan jentera penuai. Yang kedua ialah infrastruktur. Perkembangan infrastruktur dalam sistem pengangkutan dalam sektor pertanian yang dekat Changlun ni sebenarnya telah meningkatkan lagi, memajukan lagi kawasan ini. Hal ini kerana kita memerlukan barang-barang pertanian dan bahan mentah untuk dihantar ke pasaran. Contohlah saya akan bagi, iaitu kita ada satu ladang di kawasan Kampung Baru. Buah-buahan dan sayur-sayuran yang ditanam, hasil daripada tanaman tersebut kita akan hantar melalui lori ke pasar tani kekal Changlun macam anda lihat dalam slide ini. Faktor yang ketiga ialah faktor bio. Semakin meningkat, semakin maju kegiatan pertanian, sebenarnya kita memerlukan lebih ramai tenaga buruh, tenaga pekerja untuk memudahkan lagi ataupun menambahkan lagi hasil. Sekaligus kita juga dapat mewujudkan peluang pekerjaan. Contoh peluang pekerjaan macam saya sendiri, saya sebagai seorang petani, kita juga ada pengurus ladang, kita juga ada pengurus tanaman dan sebagainya. Okay, yang terakhir sekali ialah kepentingan kegiatan pertanian. Okey, yang pertama ialah bahan mentah. Melalui bidang pertanian ini, kita dapat membekalkan bahan mentah kepada industri perkilangan untuk diproses menjadi sesebuah barang. Okey, sesebuah barang yang telah diproses ini adalah bagi memenuhi keperluan harian penduduk di kawasan Changlun. Okay, saya bagi contohnya, tayar boleh diperhasilkan daripada tanaman getah. Manakala bagi alat pemestik dan minyak masak yang kita gunakan sehingga hari ini pula dihasilkan oleh tanaman pokok kelapa sawit. Okey, seterusnya ialah peluang pekerjaan. Melalui peluang pekerjaan, seperti yang kita semua tahu, banyak manfaat yang kita dapat melalui peluang pekerjaan. Okey, pekerjaan ini tidak memerlukan kelulusan tinggi berbanding profesional lain. Okay, saya bagi contoh ya, seperti pada slide, kita dapat lihat penduduk setempat seperti Kampung Titi Kebau mengawal keuntungan dengan hasil kerjanya sendiri dengan menanam pokok getah. Okey, yang terakhir ialah bekalan makanan. Seperti yang kita semua tahu ialah bekalan makanan merupakan keperluan utama kepada manusia kan? Okey, dengan mencuburi bidang pertanian, penduduk setempat dapat memenuhi keperluan makanan sekaligus mengelakkan krisis makanan daripada berlaku. Oh ya, saya juga mendapat beberapa info bahawa mak saudara Cik Nada mengusahakan tanaman buah-buahan. Betul kan Cik Nada? Ya, betul. Buat pengetahuan semua penduduk yang berada di sekitar Changlun, kalau anda ingin mendapatkan buah-buahan ataupun sayur-sayuran yang segar, boleh dapatkan dekat Maktam ataupun anda boleh hubungi saya sendiri. Okay. Kalau nak tahu, Maktam itu menjual harga yang lebih murah kepada penduduk melalui pertanian kebun kecil yang diusahakan olehnya. Okey, jadi itu sahaja daripada kami berdua. Sebarang pertanyaan anda boleh kongsikan di ruangan komen. Dan terima kasih kepada yang menonton live ini ya. Terima kasih semua. Jumpa lagi pada episod akan datang. Assalamualaikum. Ya, terima kasih kepada saudari Nada dan Azra. Pembentangan yang menarik ya. Ni nak tanya sikit, kalau boleh share lah kan, nak tanya sikit lah apa perasaan bentang secara live dan hampuni kumpulan pertama? Kalau tak kisah boleh kongsi? Tidak dapat dinafikan, Imar sangat-sangat rasa gemetar sebab tak expect apa yang berlaku. Tapi apa pun kami dah buat preparation awal lagi kan? Ya, betul. So kami dah rasa latihan. Ya. Okay, tanya. Jadi penonton kalau ada tu ada soalan daripada Sakura Syamila.
Jenis okay. kegiatan ekonomi sebenarnya ada berapa? Satu saja. Okey, bagi menjawab persoalan saudari Sakura Shamila, okey, sebenarnya jenis kegiatan ekonomi terbahagi kepada tiga, iaitu sektor primer, sektor sekunder dan sektor tertil. Bagi sektor primer, sebenarnya ia sektor yang mengeluarkan hasil alam semula jadi kepada bahan mentah. Contoh lainnya kita ada sektor perikanan, sektor penternakan, perbalakan dan sebagainya. Okay, bagi apa jenis kegiatan ekonomi sekunder pula, dia ialah kegiatan yang menukar kepada barangan siap untuk pengguna. Contoh sektor yang kita dapat katakan ialah contohnya seperti perkilangan. Okey, yang ketiga pula ialah tertia. Tertia merupakan kegiatan yang menyediakan perkhidmatan. Contoh sektornya ialah pelancongan, perniagaan, pengangkutan dan pentadbiran. Ya, betul. Tepat sekali. Okey. Bagi penonton kalau ada soalan lagi boleh tanya. Okey, nampaknya tak ada orang nak tanya dah. Okey, terima kasih kepada Azra dan juga Nada. Okey, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, jadi untuk meneruskan lagi sesi pembentangan kita pada malam ni, saya menjemputlah kumpulan kedua daripada kelas 3 Ikram, iaitu saudara Akil dan juga Mustaqim. Hai Mustaqim. Hai. Apa khabar PKP? Alhamdulillah. Macam biasalah. Ready dah kan nak balik asrama walaupun lambat lagi kan? Dah buat preparation apa? Kau tak buat apa lagi? Buatlah persediaan yang sikit sangat. Homework pun tak lengkap sangat. Geo pun adalah tak buat lagi. Model. Apa ada masa lagi? Okay dah nah. Ready dah nak bentang? Okay dah ready? Ready dah. Dah lebih ready lah. Okay, boleh mula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi Muhammad Ahmad Mustaqim dan bersama saya lagi Ahmad Akil Amin. Okay. Bersyukur kepada Allah SWT atas nikmat dan nikmat kerana menghidupkan kita lagi pada hari ini untuk menjodohkan kita lagi dalam live streaming ini. Kami akan membincangkan tentang kegiatan ekonomi. Ya. Next. Okay. Sebelum pembentangan ini bermula, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya yang selama ini bersusah payah menyiapkan tugasan ini. Ya. Next. Hai. Next. Itulah ahli kumpulan saya. Bagi tajuk bagi bab ketujuh ini, kami memilih kawasan perindustrian Kulim Haitat sebagai tempat rujukan dan tempat tugasan kami. Baiklah Akil, saya teruskan pembentangan ini kepada saudara Akil Amin. Next. Okey, terima kasih Mus. Okey, sepanjang pemerhatian kami dapati bahawa kebanyakan kilang di kawasan perindustrian Kulim Haitat ini tidak mengeluarkan asap. Sebab apa mereka tak mengeluarkan asap? Sebab mereka tidak membuat pembakaran bahan secara terbuka. Jadi apa kesannya? Kesannya mereka tidak mengeluarkan asap, jadi berkuranglah pencemaran udara di daerah Kulim itu. Okey, okay. Next. Ya, next. Okey. Okey, Mus. Baiklah, seterusnya di kawasan perindustrian Kulim Haitat Park ini juga merupakan kawasan sumber sekunder. Apakah maksud sumber sekunder? Sumber sekunder itu merupakan aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah. Ya, next.
Saya akan menunjukkan satu persatu kilang yang ada di kawasan perindustrian Kuala Lumpur Tech Park, iaitu Fasola. Next. Fasola Fasola merupakan menghasilkan mikro pemprosesan SMD, microprocessor, server board. Next. Kilang yang kedua ialah kilang Intel. Maafkan saya tadi tersilap. Maafkan saya. Intel mengeluarkan SMD microprocessor iaitu server board. Next. Kilang yang ketiga, Infineon wafer Infineon. Infineon ini Infineon menghasilkan wafer fabrication for automotive application, iaitu seperti hard disk yang kita katakan. Next. Kilang yang keempat iaitu Panasonic. Panasonic merupakan menghasilkan barangan elektrik seperti penghawa dingin, peti ais, mesin basuh dan sebagainya. Next. Osram. Osram juga seperti Intel lah. Kilang Intel dan kilang saya Fuji. Kilang satu lagi kilang Fuji lah. Seperti mereka bekerjasama sebenarnya untuk menghasilkan satu hard disk dalam komputer itu. Next. Inilah Fuji Electric yang seperti saya katakan dia menghasilkan magnetic disk. Okay, next. Akhil? Di mana Akhil? Okay. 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 Bentuk muka Dapat teruskan, Mus. Okay. Akhil ada masalah lain rasanya. Bentuk muka bumi di Kulim High Tech Park ini ialah tanah pamah kerana lokasinya strategik. Rata, jika tidak rata, kilang tidak dapat dibina. Jika dibina di tanah tinggi, mestilah runtuh disebabkan tidak rata, kan? Okay, next. Okay. Faktor manusia terbahagi kepada tiga, iaitu infrastruktur, teknologi dan modal. Mari kita tengok tentang infrastruktur. Okey, infrastruktur ini merupakan infrastruktur di kawasan perindustrian Kuala Lumpur ini ia mewujudkan jaringan pengangkutan seperti jalan raya, jalan air, jalan udara bagi memudahkan penghantaran barang bahan mentah ke kilang dan seterusnya kilang itu menghantar barangan siap kepada pasaran. Yang kedua, teknologi. Okey, kegiatan ekonomi di kawasan perindustrian Kulim High Tech Park bertambah maju dengan penggunaan teknologi yang canggih dan moden. Antara kesan teknologi di Kulim High Tech Park ialah dia dapat mempercepatkan kerja, meningkatkan kualiti produk dan meningkatkan kualiti produk agar tidak mudah rosak dan menjimatkan kos. Seterusnya yang ketiga, modal. Modal terbahagi kepada dua, iaitu pelaburan langsung asing dan modal domestik. Bagaimana pelaburan langsung asing ini masuk? Okey, bagi saya ceritakan di Kulim High Tech Park, kawasan perindustrian Kulim High Tech Park terdapat pelabur dari Jerman, iaitu dari kilang Osram. Selain itu, pelabur bagi kilang Intel ialah daripada negara USA dan akhir sekali syarikat Fuji dan pelaburnya ialah daripada Jepun. Itulah. Okay. Next. Okay. Saya serahkan kepada Akhil. Okey, Mus. Minta maaf, Mus. Tadi line kurang cantik lah, Mus. Allahuakbar. Tak apa-apa. Teruskan. Okey. Bagi kepentingan
Okey. Bagi kepentingan kegiatan ekonomi kepada kawasan setempat, kita ada dua, iaitu peluang pekerjaan dan meningkatkan taraf hidup. Okey, next. Akil, apakah itu membuka peluang pekerjaan? Bolehkah? Okey, kita pergi ke terangkan? Membuka peluang pekerjaan. Teruskan. Okey, saya nak terangkanlah ni Mus, jangan kalut. Okey. Okay. Kepelbagaian kegiatan ekonomi di kawasan perindustrian Kulim Hi-Tech dapat menyediakan peluang pekerjaan yang begitu banyak sehingga menyebabkan berkurangnya kadar pengangguran di kawasan tersebut. Dia membuka peluang pekerjaan lah, macam tadi apa kilang yang Mus sudah bagi contoh tu kan. Kilang-kilang tu membuka peluang pekerjaan, jadi berkuranglah pengangguran di kawasan itu. Okey, next. Okey, yang terakhir sekali, meningkatkan taraf hidup. Okey, penduduk di kawasan tersebut dapat meningkatkan taraf hidup mereka apabila melibatkan diri dalam kegiatan ekonomi. Okey, saya serahkan kepada Mus pula lah. Okey, kalau ada apa-apa soalan, boleh kamu kongsikan di chat lah di YouTube tu. Okay, terima kasih bicarakan kepada Mus dengan Akil. Sporting eh kumpulan puan ni. Tak, sebenarnya kami ni spontan saja. Tak apalah. Okay lah tu, spontan pun okay. Ya Allah. Okay, nak tanya sikit ni. Ya, ya. Ada soalan daripada Izzati, Azman Izzati. Osram hasilkan chip dalam lampu LED kan? Ya Allah, sebenarnya saya silap adik Osram tidak menghasilkan hadis untuk komputer. Sebenarnya saya silap. Sebenarnya Osram ini, baru saya search tadi, Osram ini menghasilkan LED. Macam Izzah cakap, chip dalam lampu LED itu. Apa Mus ni? Okay, lagi penonton kalau ada soalan. Manusia memang tidak. Nak tanya, sepanjang apa buat tugasan ni dalam kumpulan, ada tak cabaran-cabaran yang apa hadapi? Boleh kongsi? Banyak. Beritahu sikit apa dia yang banyaknya tu. Akil? Okay, cabaran pertama, buku geografi saya. Saya tidak dapat study tau. Jadi saya dengan Mus bertungkus lumus menyiapkan menggunakan Mus, jadi Mus tangkap gambar, jadi bagi kepada saya di WhatsApp. Habis tulis saya. Ya. Tulis kamu pun habis. Itulah cabarannya. Mus ada cabaran. Akil, tadi kamu buat apa tadi? Tadi lain kurang cantik lah. Masya Allah, saya terketar tadi. Amira okey? Okey. Okay, itu sajalah kot daripada kami. Okay, terima kasih. Saya terima kasih. Kalau ada saya silap tu. Okey, bagi meneruskan lagi sesi pembentangan kita pada malam ni, saya menjemputlah kumpulan daripada kelas 3 Isan, iaitu Saudara Nafis. Amira, nampaknya Nafis pun ada masalah di talian. Boleh kita teruskan ke kumpulan yang seterusnya? Boleh. Kita ada Syafi di bawah. Okey. Boleh. Dari kelas 3 Ikhra. Syafi. Ya, Syafi, awak mute mikrofon tu. Onkan mikrofon. Onkan mikrofon dulu. Boleh? Alright, okey. Teruskan Amira. Dah, yo. Boleh? Okay. Assalamualaikum Syafi. Salam. Jadi apa khabar? Sihat? Kau makin sihat PKP ni kan? Sihat, Amira. Tengok IG. Sihat, makin kurus. Mana? Pergi kurus, ya. Okay lah tu. Yeah. So lagi siapa? Ada masalah lain kot? Nufail? Afin. Dia ada masalah. Tak apa, dah ready kau nak bentang? Kau nak tunggu dia ke?
Nak bentang go on dulu. Tunggu dulu lah. Tunggu Ustaz. Tak apa, Syafi boleh bentang dulu pun tak apa. Okey, teruskan bentang. Nampaknya kawan kamu Nufail memang ada masalah lain lah. Okey. Okey, teruskan Syafi. Hello? Teruskan bentang. Teruskan bentang dulu. Okey. Teruskan bentang lah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sebelum saya mulakan pembentangan, saya ada serangkap pantun. Okay, melati kuntum tumbuh melata, sayang merebah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Okay, saya Muhammad Indri Syafi bin Mak Jarul dari kelas 3 Ikram ingin menceritakan tentang kegiatan ekonomi pelancongan di Langkawi. Okey, saya akan memperkenalkan saya akan memperkenalkan di kumpulan saya. Okey, yang pertama Nufail, yang ketiga Alif Hakimi, dan Salmi Zati, Rina Kristina dan Farah Zati. Okey, next. Baik. Okay, no. Okay. Okay, sebelum kita start bentang, ada video sikit. Okey, kami akan ceritakan pelancongan di Pulau Langkawi. Okey, yang ada gambar-gambar di situ ialah antara lokasi-lokasi yang menarik di Langkawi. Okey, next. Okey, kita mulakan dengan jenis-jenis ekonomi dulu. Okay, jenis ekonomi ni terbagi pada tiga, iaitu premier, sekunder dan tertiar. Okay, premier ni dia sektor yang mengeluarkan bahan mentah dari bahan sebelum jadi. Contohnya, dari ayam dia ambil daging, dari padi tu dia ambil beras. Okay, sektor premier ni dia terdiri daripada pertanian, perikanan, peternakan dan lain-lain. Okey, faktor sektor sekunder pula ialah dari bahan mentah dia tukarkan kepada bahan siap. Okey, sektor sekunder ni dia terdiri daripada pembangunan dan perindustrian. Okey, yang ketiga ialah tertiar. Tertiar ni ialah sektor perkhidmatan. Dan sektor perkhidmatan ni dia banyak menyumbang kepada negara. Okay, pelancongan ni dia kira dia di bawah sektor tertiar. Next kita teruskan kepada Afif Nufail. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf atas kelewatan. Next. Okay. Maaf atas kelewatan saya masuk ke live stream ni. Okay, apa yang saya akan bentang hari ini ialah faktor-faktor fizikal dan faktor manusia yang mempengaruhi kegiatan ekonomi pelancongan di Pulau Langkawi. Okay, bagi faktor fizikal, saya akan hanya membentangkan empat, minta maaf. Okay, bagi yang pertama ialah iklim yang panas dan lembap sepanjang tahun. Okay, macam yang semua tahu, Malaysia mengalami iklim khatulistiwa. Suhu purata suhu ialah 27 darjah Celsius dan jumlah hujan tahunan pun paling minimum ialah 2,605 mm. Okey, iklim yang panas dan lembap membuatkan
kawasan pelancongan seperti yang kita lihat di pantai, membuatkan lebih indah dan menarik lebih ramai pelancong untuk datang. Okey. Yang kedua ialah kemudahan pengangkutan. Okey. Okey, contoh untuk pergi ke Pulau Langkawi. Istilah kita tak boleh pergi dengan menggunakan kenderaan darat seperti kereta dan bas kan. Tapi itu bukanlah penghalang untuk kita pergi ke Mufail, boleh baiki sikit kamera? Boleh-boleh pusingkan bagi sama kamera awak? Boleh tak? Boleh ke sebab saya tak boleh berdiri ke? Tak lah. Oh ya ke? Okey, okey. Tak apa, tak apa. Buat bagi selesa, okey? Okey, teruskan. Okey, okey. Tak maaf, tak maaf. Okey, saya sambung kepada saliran. Saliran. Allahu Akbar. Tak apa lah. Minta maaf, minta maaf. Aduh, hai. Okey, okey, okey. Tak apa, tak apa. Relax, relax. Teruskan. Okay. Tak apa. Okay, untuk saliran pula. Banyak tempat di Malaysia ni mempunyai saliran yang baik. Jadi, aktiviti pelancongan seperti banana boat, snorkeling dan menaiki jet ski dapat jalankan dengan lancar kerana mempunyai saliran yang baik. Dan yang terakhir sekali ialah bentuk muka bumi. Okey, bagi bentuk muka bumi, kalau kita cakap pasal Langkawi, mesti kita ingat akan pulaunya dan pantai-pantainya. Tapi sebenarnya lebih banyak tempat yang boleh kita lawat di Langkawi sebenarnya. Dengan saya akan bentangkan dengan tanah pamah yang lembap akan membuatkan iklim geoforest park tercipta. Taman agroteknologi seperti Mardi yang menanam tanaman-tanaman eksotik tempatan dan akhir sekali Skytrax. Okey. Dan next. Okey, bagi faktor manusia pula, saya akan mentangkan hanya dua saja iaitu pasaran dan infrastruktur. Bagi pasaran, pasaran terbagi kepada dua sebenarnya iaitu pasaran tempatan dan pasaran antarabangsa. Okey, bagi pasaran tempatan, contoh lokasi yang terdapat di Pulau Langkawi ialah HIG Group ataupun lebih dikenali sebagai Haji Ismail Group. Okey, dalam konteks ini juga kuasa beli pengguna yang sangat tinggi dapat meningkatkan, dapat membuatkan produk tempatan membuatkan produk tempatan dapat dipasarkan kepada dengan lebih banyak kepada tempat luar. Okey. Okey, dan terakhir sekali ialah infrastruktur. Okey, bagi infrastruktur untuk lebih senang dipahami ialah sistem pengangkutan yang terdapat di negara kita sebenarnya. Okey, bagi sistem pengangkutan yang efisien perlulah terdapat di negara kita untuk memastikan keselesaan para pelancong asing dari luar negara untuk datang melancong ke Malaysia. Okey. Jadi selain itu, ianya juga dapat meningkatkan perhubungan antarabangsa. Okey. Next. Saya sambungkan kepada Syafi. Minta maaf. Okey, kita pergi kepada kepentingan kegiatan ekonomi pelancongan di Pulau Langkawi. Okey, yang pertama ialah pendapatan. Dengan ramai pelancong yang datang ke Langkawi, dia akan meningkatkan pendapatan di Langkawi. Selain daripada itu, dengan datangnya pelancong asing dari luar-luar negara, dia akan berlakunya pertukaran wang asing dan akan meningkatkan lagi mata wang Malaysia. Okey, yang kedua, peluang pekerjaan. Okey, dengan adanya ekonomi pelancongan, akan bertambah tempat penginapan, restoran
kedai kafangan dan lain-lain. Okey, dengan itu akan lebih banyak peluang pekerjaan untuk rakyat-rakyat di Langkawi. Okey. Yang ketiga ialah pelabur asing. Pelabur asing dengan datangnya pelancong ke negara kita, mereka akan rasa negara kita ni salah satu negara yang menarik, dan mereka berasa untungnya mereka jika berlabur di negara kita. Okey, dengan adanya pelabur asing ni, kita akan dapat lagi banyak kemudahan, contohnya teknologi-teknologi mereka dan lain-lain. Okey, yang keempat, industri kraftangan. Okey, yang kita tahu banyak kraftangan yang menarik di negara di Langkawi. Dengan datangnya ramai pelancong, lagi banyak kraftangan yang perlu dilakukan. Oleh itu, industri kraftangan akan meningkat dengan pesat. Okey, yang terakhir ialah industri makanan. Okey, seperti yang kita tahu, Malaysia ni kaya dengan pelbagai kaum dan banyak makanan-makanan yang terdapat di sini. Okay, contohnya makanan Cina, makanan Melayu dan India. Okey. Dengan banyaknya makanan-makanan itu, pelancong-pelancong akan merasa seronok menikmati kelainan makanan yang dapat di negara kita. Okey, next saya teruskan kepada Afin Fael. Okey, sekarang ini sekarang ni kita telah dihebohkan dengan pandemik COVID-19 di seluruh dunia. Okey, jadi apakah kesan COVID-19 kepada kegiatan ekonomi pelancongan di Pulau Langkawi sebenarnya? Okey, seperti yang anda dapat lihat, hilang punca pekerjaan, hilang punca pendapatan. Okey, ini kerana banyak pengangguran yang terjadi di apabila COVID-19 ini merebak. Kan kita tahu tidak boleh keluar rumah dan macam-macam lagi. Okey. Lepas tu hilang pekerjaan. Hilang pekerjaan seperti mana kita yang saya telah bagi tahu tadi, pengangguran banyak terjadi semasa COVID-19 kerana PKP. Banyak lagi. Lepas tu apa tu? Minta maaf cikgu, minta maaf cikgu. Dia punya skrin ni. Kerencatan ekonomi. Kerencatan ekonomi. Okey. Macam yang kita tahu, COVID-19, kita tak boleh keluar rumah. Jadi apa yang perasaran kat luar pun tak dapat jalankan dengan baik. Pekerja pun hilang. Jadi pelanggan pun hilang. Sebab tu kegiatan ekonomi di seluruh negara lah. Seluruh negara, seluruh dunia lah. Senang cakap kan? Sedang merudup sekarang, tapi kita sedang memulih. Okay, maaf. Okay. Dan itu saja pada saya. Next. Biar. Okay, terima kasih Nufail dengan Syafi. Walaupun apa tu, kamera terbalik tapi santai je bentang. Menarik lah. Ada usul-usul lah awak tanya. Nak tanya sikit lah. Sepanjang buat kajian ni kan, ada tak masalah apa pun yang hampa hadapi untuk siapkan tugasan ni? Syafi, silakan. Banyak sebenarnya. Boleh share. Yang paling susahnya yang nak pilih siapa yang nak bentang ni. Okay, sat-sat orang lain. Sat-sat orang lain. Lelah kali ni sebab Nufil ada. Bagi saya pun saya baru tahu semalam je. Sebab tu jadi gagap hari ni. Oh.
Okey lah tu. Tahu semalam pun boleh bentang dengan baik malam ni. Oi, gagap teruk. Tak apa. Okey tu. Okey. PKP ni buat apa? Ada pergi mana-mana tak? Kan dah boleh lintas negeri. Itu Syafiq dah buat boomerang pergi mana? Ha, boleh. Kat IG. Ha? Sampai Johor lah. Oh, Johor dia pergi. Ah tu, lupa ada soalan daripada Singapura tutup lah. Tak nak masuk Singapura lah. Mana boleh. Ni ada soalan daripada Farah Izzati. Saya nak tanya, dengan keadaan COVID-19 sekarang ni, apa yang kita perlu buat untuk elakkan kerugian besar dalam sektor pelancongan? Okay, Syafiq, saya nak jawab ke anda nak jawab, Syafiq? Okay, ni saya jawab. Okay, saya jawab ni. Okay, kan sekarang kan ekonomi dalam COVID kan menurun, ekonomi negara pun menurun. Okay, pihak kerajaan perlu memfokuskan pelancongan domestik dan abaikan pelancongan asing sebab sekarang hanya dibenarkan pelancong domestik saja. Pelancong asing tidak dibenarkan lagi untuk datang ke Malaysia. Pihak kerajaan hanya perlu memfokuskan dan memikirkan cara untuk menarik ramai-ramai pelancong ke negara kita, ke Langkawi. Okey, tapi jangan risau. Seperti yang semua tahu, selepas boleh dibenarkan lintas negeri, sampai 1,000 hotel ditempah di Langkawi dalam masa 1 jam. Oi, betul ya sampai 1,000. Serius? Macam okay, itu. Okay. Okay. Sama. Dah habis dah penerangan? Dah. Apa itu lah. Okay. Terima kasih sekali lagi Syafiq dengan Fahim atas undangan yang menarik sebentar tadi. Okay. Jadi untuk kumpulan seterusnya, saya menjemputlah saudara Nafis ya dari kelas Tegaisan. Okey, pembetulan. Saya menjemput saudari Ayuni dan Nurin dari kelas Tegaisan untuk meneruskan sesi pembetulan kita pada malam ni. Hai Nurin. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nurin sihat? Sihat, alhamdulillah. Nampak segok lah, makin segok. Allah. Ditunggu Ayuni. Ya, tak apa, tak apa. Ayuni. Nurin PKP ni buat apa? Buat homework? Homework lah, kebanyakannya. Dah buat dah preparation nak balik sekolah. Betul beli barang ke? Buat dah sikit-sikit. Tak apa, ada masa lagi. Jadi nak bentang dulu boleh? Boleh Nurin bentang dulu? Boleh. Boleh. Okay, boleh bentang. Okay, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil kumpulan ingin membentangkan tentang kegiatan ekonomi pertanian di sekitar kawasan Alustar Kedah. Okey, kumpulan kami terdiri daripada 6 orang iaitu yang pertama Arif Izri Haikal sebagai ketua kami. Yang kedua Muhammad Zarif. Yang ketiga Aiman Zul Hakim. Yang keempat Hari Hidayah. Seterusnya saya sendiri Nurin Najihah. Yang terakhir Nurul Ayuni. Next. Okey, baiklah. Kumpulan kami memilih kegiatan ekonomi pertanian di sekitar kawasan Alustar iaitu pertanian sawah padi. Okey, next. Okey, jenis sektor kegiatan pertanian pertanian sawah padi ni tergolong dalam sektor prima. Okey, next. Okey, seterusnya. Faktor fizikal kegiatan pertanian ada empat. Yang pertama ialah bentuk muka bumi.
bentuk muka bumi bagi penanaman padi ialah tanah pamah kerana tanah pamah mempunyai tanah yang rata. Yang kedua ialah saliran. Penanaman padi memerlukan saliran yang baik agar sentiasa segar dan tumbuh dengan baik. Seterusnya, tanah. Tanah untuk padi, penanaman padi ialah tanah aluvium. Tanah aluvium ni sesuai untuk penanaman padi. Dan yang terakhir, pengeluaran bahan mentah iaitu beras. Okey, seterusnya. Okey, faktor manusia kegiatan pertanian di sekitar kawasan Alustar Kedah ialah dari segi teknologi untuk membaja padi kita menggunakan apa? Mesin pembaja dan seterusnya pasaran. Pasaran yang diimport ke pasar pasar raya seperti kedai runcit dan sebagainya. Okey, seterusnya. Okey, baiklah. Akhir sekali, kepentingan kegiatan pertanian. Yang pertama ialah bekalan makanan yang mencukupi. Kita dapat tahu padi dihasilkan menjadi beras, diproses menjadi beras dan seterusnya diproses, dimasak dan menjadi nasi menjadi bekalan. Seterusnya untuk menjana pendapatan daripada hasil pengeluaran. Seperti yang kita tahu, beras diimport ke pasar-pasar kecil dan memperoleh pendapatan dari situ. Seterusnya, untuk membuka peluang pekerjaan. Peluang pekerjaan seperti ketawa dan seterusnya. Bekalan bahan mentah. Contohnya padi dibekalkan ke kilang untuk diproses dan menjadi beras. Seterusnya diimport ke kedai-kedai kecil. Okay. Sekian, terima kasih daripada kami. Ya, terima kasih Nurin atas pembentangan yang baik sebentar tadi walaupun seorang-seorang. Nurin, Ayuni ada masalah lain kot. Ya, jadi penonton kalau ada soalan boleh tanya dekat ruangan komen. Jadi Nurin nak tanya sikit lah. Ya. Apa perasaan bentang acara live ni? Boleh kongsi dengan kami semua? Mula-mula tu memang getak lah sebab memang tiba-tiba Ayu ni ada masalah kan. Itulah cabaran-cabaran kita buat present online kan. Lepas tu bila dah memang seorang-seorang tak apalah, kita kena redha. Tak apa, apa pun pembentangan yang baik tadi. Jadi penonton nampaknya tak ada soalan. Okay, terima kasih sekali lagi kepada Nurin. Bye. Bye. Okay, seterusnya kita boleh jemput saudara Syahmi dari kelas Tegar Isyad untuk meneruskan pembentangan. Syahmi, apa khabar? Sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah buat tak homework ke preparation sekolah dapat? Kau belum ni pakai buat homework dulu ke? Dah buat dah, tinggal sikit lagi lah nak kena siap. Tak apa, ada masa lagi. Okay, dah ready nak bentang? Dah. Okay, boleh bentang. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat ilahi. Kerana dengan impak punya dapatlah kita bersama-sama untuk sembang-sembang santai kegiatan ekonomi. Saya nama diberi Muhammad Syahmi Sobri, wakil kumpulan dari kelas Tegar Isyad, ingin membentangkan tentang kegiatan ekonomi pertanian di Bukit Kayu Hitam, Kedah. Okey, next. Baiklah, izinkan saya memperkenalkan ahli kumpulan saya. Pertama kali, Ketua Kumpulan
iaitu Nur An binti Bahardin, penolong Ketua Kumpulan, Awati binti Muhammad Walil, Hani Saloni binti Muhammad Fitri, Afifah binti Buhair, Muhammad Miriman bin Muhammad Zamri, Wul Fakri bin Zaidi, dan yang terakhir saya sendiri iaitu Muhammad Syahmi Sobri. Okay, next. Baiklah, kumpulan kami telah memilih untuk mengambil kegiatan ekonomi pertanian. Pertanian ialah pengeluaran makanan. Ia merupakan asas utama kebangkitan sesebuah tamadun. Penanaman juga membutuhkan lebihan makanan dan membolehkan penduduk dan membolehkan pembangunan penduduk yang padat dan berstrata. Kajian pertanian dikenali sebagai sains pertanian. Okay, next. Baik. Sektor ekonomi. Untuk pengetahuan semua, pertanian tergolong dalam sektor ekonomi primer. Sektor ekonomi primer merupakan sektor ekonomi pengeluaran bahan mentah terus daripada bahan semula jadi. Contohnya seperti dalam gambar beberapa buah tomato. Okay, next. Okay, sekarang saya akan terangkan pula tentang faktor-faktor fizikal yang mempengaruhi kegiatan ekonomi di Bukit Kayu Hitam. Bentuk muka bumi di Bukit Kayu Hitam ialah tanah beralun. Tanah beralun ini sesuai untuk penanaman jenis semua jenis penanaman seperti jalan getah, pokok kelapa sawit dan juga penanaman padi. Ya, selain itu, kebanyakan kawasan di Kedah dilitupi oleh tanah aluvium. Tanah aluvium ini sesuai untuk penanaman padi. Dan yang terakhir, iklim khatulistiwa di Malaysia. Seperti yang kita tahu, Malaysia mendapat panas dan lembap sepanjang tahun. Dan iklim ini menyebabkan tumbuhan boleh hidup dengan subur dan semesta. Contoh yang diberikan ialah dataran Kedah di Kedah. Okay, next. Okay. Sementara tadi saya telah menerangkan tentang faktor-faktor fizikal. Sekarang saya akan terangkan pula faktor-faktor manusia. Pertama, dasar kerajaan. Dasar kerajaan menyumbang kepada dasar pertanian negara. Dasar pertanian negara berperanan untuk memaksimumkan sumbangan kepada keluaran dalam negara kasar, KDNK. Contohnya, pengeluaran kelapa sawit. Selain itu, infrastruktur juga mempengaruhi kegiatan ekonomi pertanian. Hal ini kerana pengangkutan yang cekap amat penting dalam sektor pertanian. Kerana agar pengangkutan barangan pertanian mudah dibawa dan ianya tidak mudah rosak. Contohnya kelapa sawit yang akan dihantar ke kilang untuk dijadikan produk seperti minyak masak ataupun sebagainya. Okay, next. Baiklah, kepentingan ekonomi pertanian kepada kawasan kajian. Kumpulan kami telah mengkaji kepentingan ekonomi pertanian kepada di kawasan Bukit Kayu Hitam. Terdapat beberapa kepentingan ekonomi pertanian kepada di kawasan Bukit Kayu Hitam. Antaranya ialah kepentingan ekonomi pertanian di Bukit Kayu Hitam dapat mewujudkan peluang pekerjaan kepada penduduk tempatan. Untuk pengetahuan penonton, Malaysia mempunyai ramai penganggur. Jadi dengan adanya ekonomi ini, kadar pengangguran dapat dicegah, dapat dikurangkan dan di Malaysia terutamanya di Bukit Kayu Hitam. Di samping itu, ekonomi pertanian juga dapat memajukan ekonomi negara kita. Hal ini kerana pertanian juga antara merupakan penyumbang utama ekonomi kita.
Misalnya pokok kelapa, misalnya kelapa sawit yang dijadikan minyak masak, sabun, barangan kosmetik, manakala getah pula dijadikan sebagai belon, tayar, kasut dan lain-lain. Okay, next. Sekian, terima kasih. Jadi terima kasih kepada Syahmi atas pembentangan yang baik sebentar tadi. Nak tanya, sepanjang buat tugasan ni kan dalam kumpulan, ada tak ahli-ahli yang macam tak bagi respon ke, ataupun ada ahli yang okey aku nak tolong, nak tolong, ha, boleh share dengan kami? Alhamdulillah, semua ahli memang memberi kerjasama yang bagus dan memang ada masalah di mana kumpulan kami ada 7 orang ahli. Dan setelah dibincang, mungkin 6 orang ahli akan mendapat kerja dan seorang lagi mungkin akan fikir sebagai sleeping partner. Tapi setelah kami berbincang dan berkumpulan semua, alhamdulillah semuanya mendapat kerja. Ya, tanya kalau ada kerja sama kumpulan tu memang semua kerja kita buat akan jadi mudah kan? Ya, okay, betul. Terima kasih. Terima kasih, Mak Syami. Sama. Okay. Seterusnya kita jemput kumpulan yang ketujuh. Nampaknya pembentang solo ya kumpulan ni. Okey, kita persilakan saudari Sufi dari kelas 3 Insyad. Hai, hai Mira. Hai Sufi, assalamualaikum. Salam. Hai semua penonton. Semua Sufi sihat? Sihat, alhamdulillah. Amira macam mana? Sihat. Alhamdulillah sihat macam ni lah. Makin sihat aku rasanya. Okay, Sufi, cuti ni ada pergi mana-mana? Kan dah boleh lintas negeri? Kau pergi cuti ke? Ya, selepas apa Perdana Menteri apa mengisytiharkan yang kita boleh lintas negeri, keluarga saya pun mengambil kesempatan lah untuk balik ke kampung kerana ini kali pertama hari raya kami menyambut hari raya di Kedah. Sebab kebiasaannya kami menyambut di Kelantan. Lepas tu selepas boleh pergi merentas negeri, kami pun pergilah ke Kelantan untuk berjumpa dengan saudara. Sonok lah kan dapat ayah dengan sanak saudara semua. Ya. Okay, boleh mula bentang? Dari ya, boleh. Ya. Okay. Okay, boleh teruskan. Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua penonton. Okay, sebelum tu terima kasih kepada Amira Afifah kerana sudi menjemput saya untuk membentang pada hari ini. Dan juga terima kasih kepada Cikgu Azman Liza kerana telah banyak membimbing. Dan juga terima kasih saya ucapkan kepada saudari Hanis yang bekerja di sebalik tabir ya, yang memutarkan slide-slide kami pada hari ini. Okay, pada hari ini saya selaku wakil daripada kumpulan saya akan membentangkan tentang hasil kajian kami yang bertajuk Kegiatan Ekonomi Pertanian Sawah Padi di Pendang Kedah. Okey, hari ini saya hanya meskopkan tentang pertanian sawah padi saja dan di Pendang Kedah saja. Okey, pertama sekali mengapa kami memilih Pendang Kedah sebagai tempat untuk kami laksanakan kajian? Kerana Pendang Kedah ni memang dikenali kan sebagai tempat untuk pertanian sawah padi di Kedah. Dan kalau kita pergi pun dekat Pendang, mesti kita akan nampak banyak sawah padi di sekeliling jalan kan? Betul tak? Okay. Jadi memang betul lah dikatakan bahawa Kedah tu memang dipanggil sebagai negeri jelapang padi kan? Sebab kalau kita pergi kat Kedah pun memang kita akan nampak banyak sawah padi ditanam di sekitar kawasan Pendang dan juga Kedah. Okay, sebenarnya saya akan menceritakan sedikit sejarah tentang pertanian padi ni. Sebenarnya pertanian padi di Kedah ni telah ada sejak 500 tahun yang dulu lagi. Jadi memang baguslah Kedah ini menggunakan faktor-faktor yang ada untuk mereka menjalankan kegiatan ekonomi pertanian sawah padi. Okey, kita akan bergerak ke slide seterusnya. Okey, sebelum saya membentangkan tentang hasil kajian kami, eloklah saya memperkenalkan kepada semua penonton ahli-ahli kumpulan saya yang telah bekerja untuk menyiapkan tugasan-tugasan ini. Sebenarnya bukan saya seorang ya, walaupun saya seorang yang bentang, tapi sebenarnya mereka ada untuk membantu saya sebelum pembentangan ini. Okey, yang pertama di tengah-tengah iaitu Ikuan selaku ketua kumpulan kami. Ada juga saudara Mukris, saudara Amar,
Saudari Amira, Saudari Emira dan Saudari Afarina serta saya sendiri. Okey, kita akan bergerak ke slide seterusnya. Okey, sebagai pengenalan, saya akan menceritakan sedikit secara umum, okay, apa itu pokok padi dan apa itu, apa sektor ekonomi yang tergolong untuk kegiatan ekonomi pertanian ini. Okey, untuk pokok padi, sebenarnya pokok padi ini terdiri ada dua jenis pokok padi yang ditanam kebiasaannya, iaitu yang pertama padi sawah dan yang kedua padi huma, iaitu padi bukit. Namun kan hari ini saya nak terang pasal Pendang saja. Jadi dekat kawasan Pendang, mereka biasanya menanam padi sawah. Okay, kalau kita pergi Pendang pun kita akan nampak kan kawasan yang rata. Jadi memang betul lah, padi sawah lah yang ditanam di kawasan Pendang. Dan padi ini ditanam di kawasan air yang bertakung. Sebab padi ni memang tak boleh lah untuk kalau kita nak tanam kat pasir ke dekat tanah-tanah yang tak sesuai lah. Dia perlu mempunyai air yang bertakung, barulah padi tu boleh hidup dengan subur. Dan sektor ekonomi untuk kegiatan pertanian sawah padi ini ialah sektor prima. Okey, apa itu sektor prima? Sektor prima merupakan kegiatan mengeluarkan bahan mentah daripada sumber semula jadi. Okey, dalam konteks ni sumber bahan mentah tu ialah padi tu pula. Okey? Okey, kita akan bergerak ke slide seterusnya. Okey. Apa faktor-faktor fizikal yang ada dekat Pendang ni sehingga ia membolehkan kita tanam, membolehkan pesawah-pesawah tanam padi di kawasan Pendang? Okey, yang pertama, bentuk muka bumi Pendang. Bentuk muka bumi di Pendang ialah tanah pamah. Kalau kita pergi tengok sendiri kan dekat kawasan Pendang kan, memang tanahnya rata. Jadi memang betul lah, yang tu ialah tanah pamah. Dan tanah pamah ini sebenarnya berukuran di bawah 180 meter. Okey, faktor yang kedua ialah faktor tanah. Okey, tanah di Pendang ini ialah tanah berjenis aluvium yang sangat sesuai untuk kita tanam padi di sekitar situ. Jadi, okey, sebenarnya apa itu tanah aluvium? Kita selalu dengar kan tanah aluvium, sikit-sikit tanah aluvium kan. Okey, tanah aluvium tu dia ada tekstur yang liat, halus dan ia bolehlah menampung air. Dengan adanya tanah aluvium yang boleh menampung air ni, jadi seperti yang saya cakap tadi, padi boleh tumbuh di kawasan air yang bertakung. Jadi memang padi boleh ditanam di kawasan tanah aluvium yang ada di Pendang. Okey, seterusnya faktor iklim. Okey, iklim ni kalau kita nak cakap, kita akan cakap pasal Malaysia. Malaysia mempunyai iklim khatulistiwa di mana suhu sebanyak 27 darjah Celsius secara peratanya. Dan hujan yang turun sepanjang tahun ialah melebihi 2,600 milimeter. Jadi dengan adanya suhu dan hujan yang banyak dekat Malaysia ni, memang sangat sesuai lah untuk penanaman padi dijalankan di kawasan Pendang dan sekitar Malaysia. Okay, seterusnya ialah saliran. Apabila kami dapati bahawa dekat Pendang, kawasan Pendang mempunyai saliran yang baik. Okey, kenapa kita perlukan saliran yang baik untuk kita tanam pokok padi? Sebab pokok padi ni dia memang paling pentingnya air tu. Sebab air tu yang akan menumbuhkan apa pokok padi tu. Jadi cuba kita bayangkan kalau dekat Pendang ataupun dekat Malaysia sendiri kawasannya gurun panas. Mesti tak mungkin untuk kita tanam padi dekat kawasan tu. Betul tak? Okey, seterusnya kita akan bergerak ke faktor manusia. Okey, faktor manusia yang terdapat di Pendang Kedah ada beberapa jenis. Okey, sebelum tu saya akan ceritakan apa itu sebenarnya faktor manusia. Okey, faktor manusia tu apa? Orang ke manusia ke kan? Okey, faktor manusia tu sebenarnya faktor bukan semula jadi yang manusia yang aturkan, manusia yang buat benda ni untuk memudahkan kegiatan tersebut. Okey, yang pertama seperti teknologi. Okey, manusia iaitu pesawah, pada masa kini mereka banyak menggunakan menggunakan jentera yang berkualiti tinggi untuk mereka tanam padi ni. Okay, antara jentera yang mereka gunakan seperti jentera pembajak dan juga jentera penuai. Okay, dekat gambar dekat slide ni, yang dekat bawah teknologi tu ialah gambar jentera penuai yang bertujuan untuk memotong padi-padi dan
dan motor padi-padi. Okey. Jadi dengan adanya teknologi yang berteknologi tinggi sekarang ni, ia mampu untuk mempercepatkan proses, menjimatkan tenaga dan bekerja secara konsisten. Okey, kenapa saya cakap konsisten kan? Sebab kalau teknologi ni, dia tak ada rasa penat kan? Dia bukannya manusia. Kalau manusia, kita akan rasa penat. Jadi kalau kita akan rasa penat, kita akan rehat. Jadi kerja tu akan tertangguh-tertangguh. Kalau kita guna teknologi, hanya mengambil masa beberapa jam saja untuk menyiapkan penghasilan padi tersebut. Okey, faktor manusia yang kedua ialah pasaran. Mengapa saya katakan pasaran itu penting? Kerana apabila padi sudah matang, ia akan dipotong menggunakan jentera penuai kan? Dan akan dihantar ke kilang. Okey, dekat kilang ni, mereka akan laksanakan proses perindustrian, iaitu mereka akan menghasilkan padi itu kepada beras. Dan beras itu akan dihantar ke pasaran untuk dijual dan kita sebagai pengguna akan membelinya. Okey, bayangkan tiada pasaran di kawasan Pendang ini, pastinya ekonomi negara pun tidak akan meningkatlah kerana tanpa pasaran ni. Okey, baiklah, itu sahaja. Seterusnya kita akan bergerak kepada kepentingan. Okey, terdapat beberapa kepentingan kegiatan ekonomi pertanian sawah padi yang yang ada, iaitu yang pertama, peningkatan taraf hidup. Okey, kita sebagai murid, kita sentiasa dengar apa itu peningkatan taraf hidup kan? Okey, tapi ada sesetengah yang tak faham apa itu peningkatan taraf hidup. Okey, peningkatan taraf hidup ni, saya terangkan, sebenarnya ada beberapa cara untuk kita ukur peningkatan taraf hidup ni. Okey, yang pertama, apabila penduduk itu mempunyai perumahan yang selesa, pendidikan yang baik dan pendapatan keluarga juga meningkat. Hal ini telah dibuktikan apabila kami membuat kajian di Pendang, kebanyakan rata-rata penduduk yang terlibat untuk kegiatan ekonomi pertanian ni, mereka sudah pun mencapai peningkatan taraf hidup. Maka betullah dengan penduduk melakukan kegiatan pertanian sawah padi, penduduk-penduduk di Pendang mendapat peningkatan taraf hidup. Okey, untuk kepentingan yang seterusnya ialah sumber pekerjaan. Rata-rata penduduk, mereka pasti memerlukan pekerjaan untuk menjana pendapatan kan, untuk meneruskan kelangsungan hidup. Jadi, kebanyakan penduduk di Pendang akan bekerja dalam kegiatan ekonomi pertanian sawah padi untuk mendapatkan penjanaan wang untuk menyara kehidupan. Okey, seterusnya. Okey, kepentingan seterusnya ialah sumber makanan. Okey, kita tahu dekat Malaysia ni, Malaysia makanan rujinya ialah nasi kan? Okey, jadi tanpa kegiatan ekonomi pertanian padi ni, pasti kita tidak akan mendapat sumber makanan iaitu beras itu. Beras yang kita nak guna untuk masak tu kan? Okey, maka pentinglah untuk mereka adakan kegiatan ekonomi pertanian sawah padi ni supaya kita sebagai pengguna dapat kelebihan, iaitu kita mendapat sumber makanan. Okey, dan kepentingan yang seterusnya ialah sumber pendapatan. Mengapa saya katakan sumber pendapatan? Okey, tidak kira lah siapa-siapa yang tergolong dalam kegiatan ekonomi pertanian sawah padi ni, tak kira seperti pesawah ke, orang yang melakukan kilang beras ke dan penjual beras ke sekalipun, mereka pasti akan menjana pendapatan melalui penjualan beras itu sendiri. Seterusnya. Okey, sekian daripada saya. Itu saja. Kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya. Saya akan cuba jawab dengan baik. Okey, Sufi. Nampaknya Amira ada masalah line ya. Okey, Nampaknya penerangan Sufi tadi lancar. Bagus. Alhamdulillah. Macam mana dengan persediaan Sufi untuk pembentangan ni? Sebenarnya dari awal pagi lagi saya dah rasa, sebenarnya dah rasa gemetar untuk saya bentang ni. Dan saya pergi melayari internet untuk saya cari fakta-fakta yang boleh saya berikan pada waktu pembentangan ini. So insyaAllah saya harap semua orang boleh dengar dengan baik dan semua orang boleh
terimalah saya punya pembentangan pada hari ini. Okay, so untuk kawan-kawan yang berada di luar sana, jika ada soalan yang nak ditanyakan kepada Sufi, bolehlah tulis di ruangan chat yang disediakan ya. Jadi Sufi sekejap, kita tengok ada tak persoalan daripada kawan-kawan kita. Okey, nampaknya kita ada soalan sekejap. Okey, sekejap ya. Biasalah Sufi, bila kita buat secara online macam ni, dia ada juga masalah-masalah teknikal kan? Betul, cikgu. Cikgu pun tak dapat lah ada masalah-masalah ni juga. Okey, sekejap. Cikgu cuba soalan. Kalau tak dapat tag, cikgu cuba baca pada Sufi ya. Boleh ya? Boleh, boleh. Okey, sekejap. Alright. Okey, kita cuba tag kan. Alright. Soalan daripada Baharina Aisyah, kawan kita. Saya nak tanya, apa beza kegiatan ekonomi pertanian padi sekarang dengan dulu? Dan apakah kesan perubahan tersebut? Oh, soalan ni. Apa kesan kegiatan ekonomi pertanian padi yang sekarang dengan yang dulu, Sufi? Okay. Dan apakah kesan akibat perubahan tersebut? Jadi silakan Sufi, kalau ada jawapan. Okay. Ada, ada. Okay, buat penonton yang tanya iaitu saudari Abharina Aisyah. Okay, kat sini ada dua soalan. Yang pertama, beza kegiatan ekonomi pertanian padi dulu dengan sekarang. Dan kedua, apakah kesan perubahan tersebut kepada sektor ekonomi kot? Okay. Saya akan jawab soalan yang pertama dulu, iaitu apa beza kegiatan ekonomi pertanian padi dulu dengan sekarang? Okay. Kalau kita belajar sejarah sekalipun, pada zaman dulu, mereka kebanyakannya menggunakan tenaga manusia ataupun tenaga haiwan untuk mereka melakukan kegiatan ekonomi pertanian padi ni. Seperti mereka menggunakan kerbau untuk membajak padi. Ha. Dan pada zaman sekarang, kan kita dah semakin maju kan. Jadi kebanyakannya pesawah sudah tidak menggunakan lagi kerbau untuk membajak, namun mereka telah menukarkan cara iaitu menggunakan jentera pembajak untuk mereka membajak dengan cepat dan lebih baik. Okey, dan soalan kedua ialah kesan perubahan tersebut. Okey, kita boleh tengok kesan perubahan tu dari segi sektor ekonomi lah, dari segi ekonomi negara. Okey, bagaimana waktu dulu mereka hanya melakukan kegiatan pertanian padi ni sebagai sara diri saja. Mereka tak buat pasaran sebenarnya. So melalui fakta yang saya baca lah kan. Dan sekarang mereka sudah melakukan pasaran. Jadi nampaklah beza di situ kedua-dua tu, di mana ada kesan perubahan ekonomi negara makin meningkat apabila kita menggunakan teknologi-teknologi sekarang lah untuk kegiatan ekonomi pertanian padi. Itu saja, itu saja jawapan saya. Saya harap boleh terima. Yeah. Okey, mantap-mantap jawapan Sufi tu. Bagus eh Sufi. Tapi kan Sufi, kita masih rasa seronok bila kita dapat tengok orang tunggang apa ni, kerbau untuk membajak. Kita masih rasa legend benda tu kan. Okay. Tapi kita tak dapat nafikan bila ada teknologi, teknologi banyak membantu kita dari segi apa ni, meningkatkan dan mempercepatkan hasil keluaran pertanian. Okey Sufi, terima kasih banyak-banyak untuk pembentangan ni. Tahniah kepada cikgu. Okay, jadi kita jumpa nanti dalam masa 2 ataupun 3 minggu lagi ya di sekolah Sufi. Boleh? Ya cikgu, insyaAllah. Boleh. Okey, terima kasih Sufi. Okey, sama-sama. Okey, nampaknya Amira masih ada masalah talian. Jadi tak apa, kita teruskan lagi kepada pembentang yang seterusnya. Jadi cikgu tengok siapa yang berada di backstage. Jadi kita ada Alia Razman. Mungkin Alia Razman dah bersedia. Okey, kita naikkan Alia Razman. Dan kita naikkan partner dia. Alright, partner dia ialah Syarqiyah. Okey, Assalamualaikum Alia. Assalamualaikum Syarqiyah. Waalaikumsalam cikgu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey Alia. Ya, ya. Oh, dengar. Okey, oh. Syarqiyah hilang pula. Dengar. Okey Alia. Ya, kalau ya. Sebelum ni Alia duduk di belakang tabir. Okey, untuk pengetahuan semua penonton eh. Alia sebenarnya ialah presenter yang mengendalikan slide semasa sesi pembentangan yang pertama. Jadi kali ni Alia masuk sekali lagi sebagai pembentang pula. Jadi Alia, apa perbezaan di antara kedua-duanya? Boleh share sikit tak dengan kawan-kawan? Beza dia.
Kalau presenter mungkin saya duduk backstage, orang tak boleh nampak. So getak dia tu boleh kurang sikit lah. Kalau macam bentang ni dia orang boleh nampak live pula kan. So dia rasa lagi getak. Macam tu. Oh, getak ke ketak? Oh, yang mana satu tu? Ketak. Orang Kedah. Okay, okay. Syakia apa Mak Syakia? Syakia sihat? Nampak ceria. Sihat, tak sabar nak balik ke sekolah lah kot. Ha Syakia? Dah tak sabar-sabar balik ke sekolah? Okay. Okay eh. Jadi nampaknya Hanis pun dah sedia slide untuk pembentangan. Jadi tanpa melengahkan masa, cikgu persilakan Alia dan Syarqiyah dari tingkatan 3 Irsyad untuk meneruskan pembentangan mereka. Dipersilakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berdua, wakil kumpulan kami ingin membentangkan tajuk kegiatan ekonomi pelancongan di Langkawi, Kedah dan kawasan sekitarnya. Next. Okay. Jom saya perkenalkan ahli kumpulan saya dulu. Okay, yang pertama, Syakiyah. Nur Syakiyah binti Khairul Anwar. Pertama saya, Nur Syakiyah binti Khairul Anwar. Okay, iaitu ketua kumpulan kami. Yang kedua. Seterusnya, Amirul Iman bin Hasan. Ya. Seterusnya, Muhammad Nuruddin bin Muhammad. Sulaiman bin Muhammad Najib. Nurul Ain binti Ahmad. Saya sendiri, Nurul Alia binti Muhammad Razman. Dan yang terakhir, Syafiah Syamimi binti Ahmad Sabri. Okey, untuk teruskan pembentangan, saya akan serahkan kepada saudari Nur Syakiyah binti Khairul Anwar. Okey, dengar tak? Okey, kami memilih kawasan Langkawi Kedah kerana okey, kalau kita Langkawi mesti kita ada dengar kan? Apa nama, banyak tempat yang menarik, yang cantik, yang indah boleh kita lawati. Okey. Langkawi ni, dia tergolong dalam dalam pelancongan ekologi atau dikenali sebagai ekopelancongan. Okey, dekat Langkawi ni ada udara yang segar dan nyaman. Okey, antara kawasan dia seperti tanah tinggi, pulau, pantai, tasik dan gua. Seterusnya. Seterusnya. Alia. Syakia. Next. Tak. Hanis. Alia okey ke? Okey. Syakia seterusnya. Syakia kegiatan ekonomi pelancongan. Alia next. Ada masalah. Apa yang ada masalah ke? Tak apa, teruskan saja, teruskan saja. Teruskan. Tak. Teruskan okay. Syakia. Ya, teruskan. Okey. Seterusnya sektor ekonomi pelancongan. Okey. Kegiatan ekonomi okay, kegiatan ini tergolong dalam sektor tertier. Sektor ekonomi tertier ni, dia merupakan kegiatan ekonomi yang menawarkan pelbagai perkhidmatan. Sektor tertier juga disebut sebagai sektor perkhidmatan. Sumbangannya memainkan peranan penting kepada pembangunan negara. Okey, antara contoh sektor tertier ni adalah perdagangan, pengangkutan, kewangan dan pendidikan. Okey, boleh tengok kat situ contoh dia ialah Haji Ismail Group Sendirian Berhad dan Langkawi okey, next. Check ya.
Syakia boleh teruskan Syakia. Ya tak, Alia mungkin line Syakia slow sikit, ada masalah lain kot. Tak apa, Alia boleh teruskan bentang. Okay. Faktor-faktor fizikal yang mempengaruhi kegiatan ekonomi ni, faktor dia bentuk muka bumi iaitu pulau. Okay, ciri-ciri yang ciri-ciri pulau bagi sebuah pulau yang kita tahu ialah sebuah daratan yang dikelilingi oleh laut. Okay, pulau ni dia wujud akibat kenaikan dan kejatuhan aras laut. Okay, kat Langkawi ni kita boleh tengok pulau apa yang ada. Pulau Dayang Bunting, Pulau Beras Basah dan Pulau Singa Besar. Okay, next. Okay, seterusnya saya faktor-faktor manusia yang mempengaruhi kegiatan ekonomi iaitu infrastruktur dan pasaran. Okay, dari segi infrastruktur, Pulau Langkawi terkenal sebagai sebuah pulau pelancongan yang telah giat membangun dan dengan pelbagai projek pembangunan dan aktiviti pelancongan di seluruh kawasan pulau tersebut. Okay, pada zaman dahulu, pelancong yang ingin ke Langkawi, mereka perlu menaiki bot. Tetapi dengan adanya infrastruktur pada zaman ini, Langkawi International Airport ataupun LIA telah dibina untuk memudahkan pelancong yang ingin berkunjung ke Langkawi. Dengan adanya Langkawi International Airport ni, ia dapat memudahkan dan menjimatkan masa pelancong yang ingin ke Langkawi. Okay, dari segi pasaran pula, kita boleh tengok pasaran terbahagi kepada dua, iaitu pasaran tempatan dan pasaran antarabangsa. Lokasi yang meliputi pasaran tempatan ni ialah seperti kompleks Beli Belah, Pasar Borong, Kedai Runcit dan gerai. Okay, Langkawi ni kita tahu kan dia macam dia terkenal dengan produk pembuatan gamat. Okay, contoh produk pembuatan gamat yang ada kat Langkawi ni seperti jelly gamat, bam gamat, minyak gamat dan lain-lain. Okay, next. Okay, kepentingan kegiatan ekonomi di Malaysia. Ada dua, kemajuan ekonomi negara mewujudkan peluang pekerjaan. Dari segi kemajuan ekonomi negara, pelancong yang ingin melancong ke negara kita, mereka perlu menukar mata wang asing mereka kepada mata wang ringgit Malaysia kita. Dengan itu, barulah mereka boleh berbelanja. Okay. Mata wang asing itu kemudian akan disimpan untuk digunakan ketika membiayai perbelanjaan mengimport barang dari luar negara. Pengaliran masuk mata wang asing ke negara kita ni ia bukannya dapat menguntungkan entiti perniagaan di negara kita saja, bahkan ia dapat digunakan untuk membeli barangan keperluan asas dari luar negara untuk rakyat tempatan kita. Okey, akhir sekali, mewujudkan peluang pekerjaan. Okay. Mewujudkan peluang pekerjaan ni, dia bila kat Langkawi, ia terhasil dalam industri pelancongan. Contoh dia dalam bidang perhotelan, pelancongan, pengembaraan dan pemasaran. Okay. Contoh peluang pekerjaan yang anda semua boleh tengok di gambar kat situ, kita ada chef di hotel, pramugari, pemandu pelancong dan pekerja hotel. Okay, sekian daripada kami. Sekian, terima kasih. Okay, terima kasih Alia. Tahniah dapat bentang dengan baik. tak apa, habislah tu. Boleh share sikit tak? Macam bila cikgu bagi tugasan ni kan, ada masalah kan kalau ada masalah sikit ke, nak saya siapa berbentang ke, boleh share? Kalau tak kisah boleh share kami? Adalah masalah tu, setiap kumpulan bohong lah, tak ada masalah tu kan. Masalah ahli-ahli line slow, duduk kampung.
Biasalah benda tu. Tapi saya rasa line saya laju, so saya saya rasa okeylah, tak apa. Tak apa, biar saya bentang. Tak apa tu, bentang okey lah tu. Padu apa. ni cuti ni kan dah boleh rentas negeri, ada pi cuti mana-mana? Tak ada, tak cuti lagi. Tak cuti lagi, tak apa. Apa ni, cuti akhir tu kan ada. Boleh lah tu. Okey, terima kasih Alia. Sama. Okey. Jadi kita bagi kita meneruskan sesi pembentangan, kita menjemput kumpulan terakhir, iaitu saudari Wan Fadrina dari kelas 3 Ikram. Hai Wan. Hai. Assalamualaikum. Macam mana, sihat? Sihat alhamdulillah. PKP ni ada dah boleh rentas negeri ni, ada boleh ada pergi mana-mana? Ada hari tu pergi Pulau Pinang lah, bercuti dengan family kan. Oh, okay, seronok lah kan, dapat spend time dengan family, belum balik asrama ni. Okay, dah bersedia nak bentang? InsyaAllah. Okay, boleh bentang. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Fadlina binti Wan Muhammad Firman dari kelas 3 Ikram akan membentangkan hasil kerja kumpulan kami pada minggu yang terdahulu. Kami telah bertungkur lumus untuk menyiapkan laporan tentang kegiatan ekonomi di Ipoh Perak. Okay, sebelum tu saya akan perkenalkan ahli-ahli kumpulan saya. Okay, yang pertama kita ada Azri Muaz, yang kedua Farhan, yang ketiga Amar Zahid, yang keempat Ifah Amirah, yang kelima Anis Akilah, yang keenam Nurnisa Umairah, dan akhir sekali saya selaku ketua kumpulan Wan Fadlina binti Wan Muhammad Firman. Okay, next. Baiklah, kumpulan kami telah memilih kegiatan ekonomi sektor prima, iaitu kegiatan pertanian. Okey, kan kegiatan pertanian ada banyak. Jadi kami ambil getah. Okey, di Ipoh Perak di situ ada di situ banyak kilang-kilang getah, sebab situ banyaklah ladang-ladang getah yang ada. Dan disebabkan ladang getah di situ banyak, dia telah membantu Ipoh Perak menjadi salah satu negeri yang mengeluarkan getah dan memproses getah untuk menjadikan produk. Ada banyak kilang yang memproses barang-barang, tapi sebab PowerPoint saya rosak, saya tak boleh nak tunjuk. Adalah kilang getah, kilang tayar yang ada kat situ. Next. Okay. Sebelum saya nak cerita kan, macam mana tiba-tiba boleh ada pertanian getah dekat Ipoh Perak. Okay. Pada tahun 1788, negeri-negeri barat telah membawa masuk anak benih pokok getah ke Kuala Kangsar Perak, iaitu dalam lingkungan Ipoh jugalah. Di situlah bermulanya pertama sekali pertanian getah, sebelum dia seluruh Malaysia pun cuba menanam getah juga. Okey. Tapi ada sebab lain juga dekat Ipoh Perak yang banyak ladang getah diusahakan. Okey, faktor-faktor fizikal yang pertama ialah tanah pamah. Okay. Di Ipoh Perak, tanah dia pamah dan banyak tanah yang luas, senang untuk mereka untuk mengusahakan pertanian pokok getah. Boleh je kita nak tanam kat tanah tinggi, tapi sebab tanah pamah, dia lebih senang untuk tanam biji benih pokok getah. Okay. Yang kedua ialah tanah elektrik. Okay. Di Ipoh Perak, kat situ tanah dia elektrik. Tanah elektrik.
tanah elektrik ni sesuai untuk pokok yang lasak seperti pokok getah dan pokok yang lain-lain yang tahan lasak. Tanah elektrik ni dia selalunya warna merah, kuning, dia berpasir, liat, macam itulah lembap sesuai untuk penanaman pokok lasak seperti pokok getah. Baiklah, next. Okay, selain faktor fizikal, terdapat faktor manusia juga. Okay, first kali ialah dasar kerajaan. Okay, boleh nampak kan kat situ ada F dengan tulis RISDA. Okay, dua tu ialah dasar kerajaan yang telah membantu Ipoh Perak untuk mengembangkan lagi pertanian getah. Okay, apa beza FELDA dengan RISDA ni? Okay, RISDA ni dia membantu untuk mewujudkan lagi pengeluaran pokok-pokok getah. Manakala FELDA pula, dia membantu menyediakan kawasan untuk menanam pokok getah. Macam tu. Okay. Yang kedua ialah tenaga buruh. Dekat Ipoh, banyak tenaga buruh yang boleh mengusahakan pertanian pokok getah. Banyaklah. Contohnya kalau ada pengangguran, bolehlah mencuba untuk masuk mengusahakan pokok pertanian pokok getah. Okay, next. Okay, kepentingan kegiatan pertanian. Kepentingan kegiatan pertanian ni dia ada saya tunjukkan dua. Yang pertama ialah di situ orang-orang yang penduduk di situ dapat meningkatkan taraf hidup. Macam mana boleh tingkatkan taraf hidup? Okay, tak semestinya orang yang tak ada kerja apa-apa kan boleh buat, boleh mengusahakan ladang getah. Contohnya keluarga saya. Keluarga saya, saudara-mara saya juga bekerja mengusahakan ladang getah. Dari situ kami pun dapat duit lebihan, tak semestinya dari gaji tapi profit daripada penanaman pokok getah. Macam itulah kami dapat meningkatkan taraf hidup kami. Macam itulah. Okay. Yang kedua, dapat mengelakkan pengangguran. Okay, contohnya kan, kalau ladang kita mengusahakan ladang getah kan, kita boleh upah orang yang tak ada kerja ataupun ladang, kan bila dah ladang getah banyak, banyak kilang akan dibina. Jadi lebih banyak mereka perlu rekrutkan pekerja-pekerja. Jadi orang-orang yang tak ada kerja bolehlah masuk bekerja. Macam itulah. Next. Next. Itu sajalah. Sekian, terima kasih. Sebenarnya saya nak tambah PowerPoint ni tapi sebab PowerPoint saya rosak komputer, jadi saya tak boleh nak tambah. Saya hanya dapat terima daripada kawan saya saja. Itu pun terima kasih Nisa sebab tolong buat PowerPoint, dan saya pun tak bagus nak present sangat kan. Apa-apa pun terima kasih kepada ahli-ahli kumpulan yang telah bantu saya. Ya, terima kasih Wan, pembentangan yang baik sebentar tadi. Boleh tanya macam mana tercetusnya idea nak buat nak bentang tentang kegiatan ekonomi dekat Ipoh Perak? Pada mulanya memanglah sebenarnya saya nak buat kat tempat lain. Tapi selepas mendengar idea-idea daripada ahli kumpulan saya, mereka mencadangkan apa kata kita buat kat Ipoh Perak. Baiklah, setelah kami pun bersama-sama okey Ipoh Perak. Semua saya maklumat tentang kat Ipoh Perak. Maksudnya semua bagi kerjasama lah nak buat tugasan ni. Okey, terima kasih Wan. Sama-sama. Okay, terima kasih kepada semua kawan-kawan yang bentang pada malam ni. Seronok dapat jumpa kawan-kawan. Walaupun tak dapat face to face tapi dekat jumpa secara live ni pun dah seronok kan. 4 bulan tak jumpa. Jadi diharapkan perkongsian seperti ni dapat kita buat lagi di masa akan datang walaupun dah kembali ke sekolah.
Jadi saya nak tanya cikgu, apa pendapat cikgu tentang keseluruhan sesi pembentangan pada malam ni? Okey. Boleh dengar cikgu tak? Boleh. Okey, suara cikgu boleh eh? Okey. Hari ini kita bentang 1 jam 39 minit 53 saat. Panjang hari ini kan? Dan kita boleh tengok berbagai ragam pembentangan kawan-kawan. Ada yang terbalik, ada yang terkeluar. Kan? Macam-macam. Tapi ini adalah pengalaman yang sangat berharga yang mungkin susah nak dapat kat mana-mana. Okey, kalau kita dah kembali ke sekolah macam cikgu cakap tadi, belum tentu kita dapat buat macam ni lagi. Tapi pengalaman ni boleh memberi satu panduan kepada kamu lah pada masa akan datang. Mana tahu akan datang menggunakan lagi StreamYard macam ni. Okey, jadi secara umumnya, secara keseluruhannya, cikgu dapat katakan yang tahniah lah kepada semua pembentang yang telah dapat menyempurnakan pembentangan pada malam ni. Apa yang cikgu dapati, pembentangan malam ni pun baik juga macam yang lepas. Dari segi penyampaian, dari segi isi kandungan, okay, dari segi konten. Dan pembentang dapat menjawab soalan yang diajukan dengan baik sekali. Yang tu yang penting. Maksudnya banyak kemahiran yang telah dapat kita terapkan dalam sesi pembentangan ni. Izinkan cikgu baca catatan cikgu yang cikgu dapat sepanjang cikgu meneliti kamu punya pembentangan ni. Jadi kefahaman dan persediaan yang baik, bagus. Okey, dan secara tak langsung pelajar telah memenuhi elemen-elemen kemahiran abad ke-21 iaitu 4K. K itu ialah komunikasi, kemudian kolaboratif, buat kerja berkumpulan, kreativiti dalam penyediaan slide, dalam penyediaan bahan dan sebagainya, dan juga berfikiran kritis terutamanya semasa menjawab soalan. Okey, tak lupa juga elemen N. N tu ialah nilai pun berjaya diterapkan, di mana antara nilai yang cikgu dapat kesan ialah syukur. Okey, syukur bila mana kita ada kita ada khazanah alam yang banyak yang Allah berikan pada kita. Kemudian bangga dengan khazanah negara, bangga dengan negara Malaysia itu sendiri, dan juga ada semangat ataupun unsur-unsur patriotisme yang berjaya diterapkan. Okey, apa lagi? Antara kemahiran lain yang cikgu dapat kenal pasti ialah kemahiran mencari maklumat, bagus, dan juga kemahiran bersifat ingin tahu, maksudnya inquiry. Okey, jadi pelajar nak tahu tentang sesuatu dan pelajar buat kajian di kawasan tersebut. Okey, dan dari segi kemahiran berfikir, cikgu dapati pelajar, kebanyakan pelajar dapat mencapai tahap pemikiran analisis dan juga menilai. Tu bagus tu. Okey, tinggal lagi satu je. Kita mungkin perlukan satu sesi lagi untuk kita buat mencipta pula. Mencipta tu yang paling tinggi. Okey, dan semua ni kita dapat semasa kita buat PBL. PBL ni lah ataupun project based learning ni, iaitu kajian lapangan geografi. Okey, jadi nampaknya bersama-sama dengan kita Afifah, Amira Afifah, kita ada Hanis. Hanis okey? Ya. Okey, Hanis. Sepanjang pembentangan tadi kan, Hanis handle slide, memang tak nampak apalah, nampak PowerPoint saja, betul tak? Stress tak? Okey, dan kita pun memang ada pertukaran-pertukaran di saat-saat akhir. Jadi cikgu pujilah Hanis sebab sangat alert, dan juga sama juga dengan Amira Afifah, sangat alert. Buka banyak maklumat buka di private chat, kemudian tengok di group kalau ada perubahan, dan kamu boleh cepat-cepat handle benda tu, bagus kadar alert kamu sangat bagus. Okey, cikgu nak tanya pada Hanis sebab dari tadi Hanis senyap kan. Hanis, dah malam ni, hopefully Hanis pun boleh jawab. Daripada penelitian Hanis terhadap pembentangan sesi yang lepas dan juga pembentangan sesi hari ni, di mana hari ni kamu pula mengendalikan PowerPoint kan, jadi dapat lihat bahan-bahan yang kawan-kawan sediakan, dapat dengar pembentangan yang kawan-kawan bentang tadi. Apa yang Hanis dapat rumuskan daripada dua sesi pembentangan ataupun sharing kita pada kali ni? Boleh share sikit tak? Apa yang dapat saya rumuskan? Saya dapati kebanyakan kumpulan. Okey Hanis, perlahan, sangat perlahan suara. Kuatkan sikit boleh tak? Okey boleh. Okey, apa yang dapat saya rumuskan? Saya dapati kebanyakan kumpulan memilih kegiatan ekonomi, pelancongan dan pertanian sebagai
kegiatan ekonomi yang dipilih lah. Terdapat juga dua kumpulan. Banyak kumpulan yang pilih Langkawi sebagai mereka punya kawasan kajian. Agaknya kenapa Langkawi tu? Mungkin sebab popular kot. Kan kita dekat Kedah kan. Langkawi popular dekat Kedah. Okay. Hanis boleh kuatkan sikit tak? Hanis dekatkan mikrofon ke mulut tu. Nanti dia dengar jelas sikit. Okay. Antara Hanis dengan Amira Afifah mungkin boleh kita rumuskan sedikit. Cikgu nak dengar daripada student sendiri. Apa yang kamu boleh rumuskan daripada pembentangan-pembentangan kawan-kawan. Secara tak langsung rumuskan bila kita dah belajar tentang kegiatan ekonomi, tajuk ni, apa yang kita dapat daripada situ? Okay, boleh siapa-siapa? Kita boleh, secara tak langsung kita boleh tambah ilmu tentang sesuatu maklumat, contoh macam kegiatan pelancongan yang ada satu ada kumpulan tadi buat kat Langkawi kan. Mungkin ada setengah pada kita yang tak pernah pergi Langkawi. Jadi bila ada kumpulan yang bentang pasal kegiatan-kegiatan yang ada dekat Langkawi tu, faktor-faktor apa yang mempengaruhi pelancong untuk pergi Langkawi tu, secara tak langsung kita dapat belajar, kita dapat ilmu lebih untuk kat kawasan tu. Pada pendapat saya lah. Tingkatkan ilmu. Okay. Hanis ada lagi nak tambah? Kan ada cikgu cakap pasal objektif kajian. Saya rasa apa melalui pembentangan ni, objektif yang telah cikgu jelaskan tu dapat dicapai lah. Maksudnya semua pelajar dapat tahu pasal kegiatan ekonomi tu. Okay. Jadi cikgu pun bersetujulah dengan pendapat-pendapat awak. Jadi terima kasih banyak-banyak sekali lagi kepada Amira Afifah dan juga Hanis serta semua pembentang pada hari ini yang telah berjaya menyempurnakan sesi pembentangan kita. Jadi kita mencuba untuk buat di dalam talian macam ni. Bukan senang. Okay. Cikgu dapati kawan-kawan kita sendiri pun yang biasa membentang di luar agak tadi si Alia kata getak dia kata. Getak ke getak. Betul. Memang kalau depan kamera bukan semua orang sangat familiar dengan kamera. Tapi apapun, terima kasih dan tahniah kerana mencuba. Terima kasih semua kerana membantu. Terima kasih kerana menjayakan. Cikgu doakanlah semoga awak semua dapat kembali ke sekolah nanti dengan lebih happy. Okay, dengan lebih bersedia, dengan lebih bersemangat untuk meneruskan perjuangan kita. Walaupun PT3 tak ada, tapi ke pentaksiran lain tetap diteruskan seperti biasa. Okey, jadi cikgu rasa dah 1 jam 47 minit sangat lama. Cukup sampai setakat hari ini, cukup sampai sini. Okey, terima kasih sekali lagi kepada semua, terutamanya MC dan juga presenter serta semua pembentang. Tahniah kepada pembentang sesi pertama yang hari itu. Okey, dan jangan lupa seperti mana yang MC cakap tadi, subscribe channel YouTube Cikgu Asmaniza dan doakanlah selepas ini cikgu akan hasilkan lebih banyak lagi bahan-bahan untuk dikongsi bersama. Jadi itu sahaja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi nanti.